Ya, Assalamualaikum, selamat sejahtera. So hari ini kita nak teruskan tajuk kita untuk bab 3 lah, sumber pembiayaan perniagaan. Okay, kita dah belajar bab yang pertama iaitu berkaitan dengan sumber manusia. Okay, so bab yang kedua berkaitan dengan sumber fizikal dan juga sumber teknologi. So yang ketiga kita nak tengok sumber pembiayaan. Okay, boleh nampak tak buku teks digital yang cikgu tunjuk ni? Okay. So kita tengok sumber pembiayaan perniagaan. Okay. Sumber pembiayaan ni terdiri daripada modal lah sebelum awak nak mulakan perniagaan. Setiap peniaga, setiap pemilik perniagaan perlu ada modal yang cukup. Okay. So ada dua sumber pembiayaan yang ada sebelum kita nak mulakan perniagaan. Kita ada sumber dalaman, kita ada sumber luaran. Okey. Kita tengok tajuk yang pertama. Okey. Okey, first perniagaan ataupun peniaga mesti kenal pasti jumlah modal yang diperlukan. Okey, berapa jumlah modal yang diperlukan dan jenis perniagaan yang akan dilakukan. Okey, kalau untuk perniagaan milikan tunggal, modal yang diperlukan mungkin lebih sedikit berbanding dengan perniagaan syarikat ataupun dia nak buka koperasi. Okay, so modal ini boleh terdiri daripada wang tunai, inventory, kilang ataupun jendera. Okay, wang tunai ni duit tunai, inventory ni adalah stok. Okay, ataupun kata nama lain dia adalah stok. Okay, bangunan kilang. Bangunan ni boleh sama ada kita beli ataupun kita sewa bangunan tersebut, dan juga jentera. Jentera ni adalah mesin-mesin yang digunakan untuk mengeluarkan produk. Okay. Okay, jenis pembiayaan ada dua. Yang pertama adalah sumber dalaman. Yang kedua kita panggil sebagai sumber luaran. Okay, kalau dalam soalan ditanya, nyatakan jenis sumber pembiayaan. So awak perlu nyatakan dulu sama ada di dalaman ataupun luaran. Lepas tu baru awak huraikan. Okay. So sumber dalaman terbahagi kepada dua, simpanan peribadi, modal daripada keuntungan iaitu rizab. Okay, manakala sumber luaran terbahagi kepada dua, daripada bank ataupun institusi keuangan. Okay, yang kedua daripada agensi kerajaan. Okay, yang ni nanti kita akan tengok satu-satu. Okay. Sumber pembiayaan dalaman. Kita tengok dulu. Okay. Dalaman ni terbahagi kepada dua. Yang pertama adalah simpanan peribadi. Okay. Simpanan peribadi merupakan sumber asas yang diperlukan oleh usahawan. Okay. Maksudnya berapa simpanan yang dia dah simpan sebelum dia nak mulakan perniagaan. Okay. Kalau perniagaan tu kecil-kecilan macam milikan tunggal, biasanya dia akan menggunakan sumber asas yang dia ada. Okay, let's say dia ada RM20,000. So dia akan gunakan RM20,000 tu untuk digunakan secara maksimum. Dia akan utilize untuk dia buka perniagaan dia sendiri. Okay, yang kedua kita ada modal daripada keuntungan. Okay, ataupun kita panggil rizab. Okay, rizab ni adalah keuntungan yang diperolehi daripada hasil pelaburan. Okay, contoh tadi selain daripada simpanan peribadi, perniagaan, peniaga juga dia boleh gunakan daripada keuntungan daripada pelaburan. Contoh dia pergi melabur dekat ASB ke dekat mana-mana tempat yang dia boleh melabur. So untung daripada pelaburan tersebut dia boleh gunakan untuk membuka perniagaan. Okay, dan dijadikan sebagai modal pusingan lah. So ada dua sahaja sumber pembiayaan dalaman. Okay, manakala sumber pembiayaan luaran dia boleh terbahagi kepada dua. Okey, yang pertama daripada bank dan institusi keuangan. Okey. Okey, so daripada bank dan institusi keuangan dia ada beberapa jenis. Okey, yang pertama kita panggil sebagai modal permulaan. Okey, yang ni adalah pinjaman. Okey, modal permulaan ni adalah pinjaman yang diberikan kepada usahawan yang ingin memulakan perniagaan. Okay, pinjaman yang diberikan oleh bank kita panggil sebagai modal permulaan. Okay, modal ini berbentuk pinjaman berpenggal, pinjaman jangka pendek dan juga pinjaman jangka panjang.
Okey, berpenggal ni mungkin secara bermusim lah. Okey, manakala pinjaman jangka pendek ni dia kurang daripada 1 tahun. Manakala pinjaman jangka panjang melebih daripada tempoh 1 tahun. Tempoh bayaran balik pinjaman tersebut. Kalau jangka pendek ni dia kurang daripada 1 tahun. Kalau jangka panjang ni dia lebih daripada 1 tahun. Okey, sewa beli adalah aktiviti menyewa aset. Okey, dengan tujuan membeli aset tersebut. Okey, contoh dia, okey, macam kenderaan ataupun pembiayaan rumah lah. Okey, cikgu bagi contoh kat sini. Okey. Okey, untuk sewa beli tadi, okey. Untuk sewa beli. Okey, sewa beli. Contoh sewa beli kenderaan. Okey. Boleh nampakkan yang word tu kan? Okey, sewa beli kenderaan. Okey, kita beli kenderaan contoh daripada Pro 2. Okey. Okey, Pro 2. Yang ni kita, yang ni Maybank. Okey, sewa beli ni dia jadi macam ni. Okey, kita beli kereta daripada Pro 2. Okey, contoh harga kereta tu, kedua, ke Maybank. Okey. Contoh kita beli kereta harga dia RM50,000. Okey, kita beli kereta daripada Pro 2 RM50,000. So sewa beli ni dia berlaku apabila Pro 2 dia akan jual kepada Maybank, okey, dengan harga RM50,000, Maybank ni dia akan sewakan kepada kita. Okey, Maybank ni dia akan sewakan kepada kita. Biasanya dengan nilai yang lebih tinggi sebab dia tercampur dengan faedah ataupun interest. Let's say kita bayar dekat Maybank sebanyak RM70,000 setiap bulan. Okey, so setiap bulan kita perlu seolah-olah menyewa sewa tersebut kepada Maybank. Maybank ni dia akan bayar secara cash lah RM50,000 kepada Pro 2. That's why kalau kita gagal untuk melunaskan pinjaman kita dalam masa 3 bulan, Maybank tu bank yang akan tarik kereta kita. Okay, sebab bank dia dah bayar sepenuhnya kepada Pro 2. Sekarang ni kita sewa daripada Maybank. Okay, tujuan sewa beli tu di akhir tempoh nanti, let's say awak sewa untuk tempoh 5 tahun. So di akhir sewa 5 tahun nanti, kereta tersebut akan menjadi milik awak lah. Okay, sebelum awak habis bayar 5 tahun, kereta tersebut adalah hak milik Maybank. Selagi awak belum jelaskan bayaran, okay, bayaran sewa tadi, selagi itu kereta tersebut bukan hak milik kamu. Okay.
Okey, itu yang kita panggil sebagai sewa beli. Okey, di akhir tempoh nanti baru kita ada hak milik yang kita beli kereta tersebut. Okey, yang ketiga adalah pajakan. Okey, pajakan ni membolehkan usahawan menggunakan sebuah mesin ataupun jentera dengan cara menyewakan mesin ataupun jentera tersebut daripada bank ataupun institusi kewangan bagi tempoh tertentu. Okey, bank ataupun syarikat pajakan ni mempunyai hak milik terhadap mesin manakala usahawan ni sebagai penyewa. Okey, yang ni contohnya awak beli mesin. Okey, so awak tak nak beli mesin tersebut. Mungkin kekurangan dana ataupun awak rasa teknologi dia mungkin akan berubah dalam tempoh 5 tahun. So apa yang awak boleh buat melalui skim pajakan, awak minta bank ataupun institusi kewangan untuk menyewa mesin tersebut. So awak akan sewa dengan pihak bank. So setiap bulan awak akan bayar sewa sampai tempoh tamat. So apabila tempoh tamat, perjanjian tersebut akan habislah. Okay, so bila awak rasa awak nak terus sewa mesin yang sama, so awak akan buat perjanjian yang baru. Okay, sampai habis tempoh, hak miliknya tetap milik bank ataupun syarikat tadilah. Awak hanya bertindak sebagai penyewa. Okay, so beza sewa beli dengan pajakan. Sewa beli di akhir tempoh, awak akan dapat semula, awak akan dapat hak milik aset tersebut. Okey, manakala pajakan, awak hanya sebagai penyewa sahaja. Okey, yang keempat adalah share. Okey, share ni adalah bahagian dalam modal sesuatu perniagaan ataupun kita panggil sebagai saham. Okey, sesebuah perniagaan menerbitkan share bagi menambah modal. Okey, bank saudagar akan bertindak sebagai penanggung jaminan terbitan share oleh syarikat awam yang hendak meluaskan perniagaan mereka dengan cara membeli share yang tidak dapat dilanggan oleh pelabur. Okey. So ini salah satu cara untuk awak dapatkan modal. Okey, share ni hanya untuk syarikat syarikat berhad sajalah. Syarikat sendirian berhad dan juga syarikat awam berhad. So apa dia boleh buat kalau dia rasa modalnya tak mencukupi? So dia akan terbitkan share. Kalau syarikat sendirian berhad, dia akan terbitkan share kepada kenalan ataupun dalam kalangan ahli keluarga saja. Okey, disebabkan oleh penyata kewangannya yang terpaksa yang tak boleh didedahkan kepada orang awam. Okey, manakala syarikat awam berhad, dia boleh issue share dia kepada orang ramai. Okey, contohnya macam syarikat berhad contohnya Celcom. Okey, so Celcom dia rasa dia nak luaskan perniagaan dia. Mungkin dia nak pasang teknologi baru 5G. Okay, sekarang ni mungkin dekat Malaysia baru 4G kan. So dia nak pasang teknologi baru yang memerlukan pelaburan yang besar. Okay. So untuk bawa teknologi tu ke Malaysia, dia perlu modal yang besar. So apa yang dia buat, Celcom ni merupakan sebuah syarikat berhad. Okay. Selain daripada dia pinjam daripada bank ataupun dia buat lain-lain punya cara untuk dapatkan modal, okay, syarikat berhad dia boleh terbitkan share. Okay, so apa yang Celcom buat, dia akan nyatakan, dia akan listedkan dalam Bursa Malaysia, okay, berapa modal yang diperlukan. So daripada modal yang diperlukan, dia akan pecahkan kepada bilangan share yang yang diperlukan lah. So orang ramai yang berminat untuk menjadi pemilik kepada Celcom, dia boleh laburkan duit, dia boleh bagi duit dan dia akan dapat sertifikat lah ataupun sijil yang menunjukkan dia acquire share dalam syarikat tersebut. So apabila dapat duit tu, dia boleh gunakan duit tu untuk membuat satu projek yang barulah. Okay, hasil daripada share ataupun saham yang diterbitkan. Okay, seterusnya kita ada overdraft. So overdraft ni adalah kemudahan kredit yang disediakan oleh bank perdagangan untuk pemegang akaun semasa. Okay, melalui kemudahan ini, pemegang akaun semasa boleh mengeluarkan wang melebihi jumlah simpanan dalam akaun semasa mereka setakat had yang ditetapkan. Okay, faedah hanya akan dikenakan ke atas jumlah overdraft yang digunakan mengikut kadar harian. Okay, overdraft ini sesuai kepada usahawan yang kurang pasti tentang jumlah, masa dan tempoh pembiayaan yang diperlukan.
Okey. Ini adalah contoh overdraft. So overdraft ni adalah untuk pemegang akaun semasa. Okay? Akaun semasa ataupun biasanya kita adalah akaun simpanan biasalah. So akaun simpanan semasa ni satu kelebihannya dia boleh gunakan cek. Okey? Boleh nampak kan whiteboard kan? Okey. So, akaun semasa ni, let's say baki, akaun semasa ni dia macam akaun biasa yang kita gunakan. Dia ada baki, kita boleh masukkan duit, kita boleh keluarkan duit. Cuma kelebihan dia adalah biasanya peniaga dia akan ambil akaun semasa, dia ada kelebihan iaitu boleh keluarkan cek. Okay, contoh, baki dekat akaun semasa dia ada RM10,000. Okay, so peniaga tadi dia nak beli sesuatu untuk meluaskan projek dia. So baki akaun semasa dia ada RM10,000 tetapi apabila dia keluarkan cek melebihi baki semasa, let's say dia keluarkan sebanyak RM15,000. Okay, so RM5,000 lebihan ni kita panggil sebagai overdraft. Okay, kita panggil sebagai overdraft dan overdraft ni biasanya dalam tempoh kurang daripada 1 tahun kita perlu jelaskan dia punya hutang lah. So ianya berbentuk pinjaman jangka pendek. Dia perlu dilunaskan dalam tempoh kurang daripada 1 tahun dan biasanya ada interest ataupun kadar faedah yang dikenakan. Okay, kalau awak tengok sekarang ni cek tersebut. Okay, kalau kita lebih daripada nilai yang ditetapkan, biasanya cek akan dipulangkan semula lah. Tetapi untuk akaun semasa, dia ada satu peruntukan yang diberi untuk mengeluarkan cek melebihi jumlah overdraft, jumlah simpanan dalam akaun semasa tersebut. So ini adalah overdraft. Okay, seterusnya kita ada pinjaman perniagaan gadaian ataupun arahnu. Okay, arahnu ni merujuk kepada satu barang yang berharga untuk dijadikan cagaran bagi mendapatkan pinjaman. Okay, sekiranya hutang tersebut tidak dapat dijelaskan, barang cagaran akan menjadi hak milik arahnu. Okay, so awak tengok ada gadaian. Okay, biasa banyak syarikat-syarikat gadaian ni konsep dia awak letak sesuatu yang berharga. Contoh ada orang letak geran rumah. Ada orang dia gadaikan dia punya emas. So dia letak dekat satu tempat kita panggil sebagai arahnu. Okay. Ni dalam konsep gadaian arahnu ni adalah konsep perniagaan ataupun muamalat secara Islam lah. Okay. So awak letakkan barang berharga tu kat satu tempat dengan tujuan awak nak dapat pinjaman. So contoh awak letak emas yang nilainya let's say RM10,000. So untuk awak dapatkan pinjaman dalam nilai dia contoh RM15,000. So awak dapat pinjaman dan sekiranya awak berjaya membayar semula nilai pinjaman tersebut, emas yang tadi yang awak cagarkan awak akan dapat semula. Okay, tetapi jika awak gagal untuk melunaskan pinjaman tersebut, emas yang tadi awak cagarkan tadi akan menjadi milik arahnu. Okay, kalau contoh awak cagarkan geran rumah ataupun geran tanah, so bila awak gagal melunaskan pinjaman, rumah tersebut akan menjadi milik arahnu lah. Ataupun bank ada, syarikat, institusi kewangan pun ada. Okay, yang terakhir adalah pemfakturan. Okay, pemfakturan merupakan kemudahan pembelian akaun penghutang ataupun invoice yang disediakan oleh bank ataupun institusi keuangan kepada syarikat pemfakturan untuk sesebuah perniagaan. Okay, syarikat pemfakturan akan membeli invoice ataupun akaun belum terima pada harga diskaun. Okay, melalui kemudahan ini, peniaga memindahkan tugas pengutipan hutang daripada pelanggan kepada syarikat pemfakturan. So awak tahu kalau invoice ni adalah untuk urus niaga secara kredit. Okay. So, kejap ni. Okay.
Okey, syarikat pemfakturan. Okey, contoh. Cikgu bagi contoh. Okey, yang ni Jiachin. Okey, Jiachin dia ada hutang dengan Ashraf. Okey. Okey, dia ada hutang dengan Ashraf bernilai RM1,000. Okey, so sekarang ni Ashraf dia nak kutip hutang daripada Jiachin sebanyak RM1,000. Okey, so ini adalah syarikat pemfakturan. Okey. Okey, syarikat pemfakturan. Jiachin dia hutang dengan Ashraf sebanyak RM1,000. Okey, dia bersetuju untuk bayar dalam tempoh 3 bulan. Okey, Ashraf ni pun bersetujulah lagi 3 bulan baru dia nak kutip hutang sebanyak RM1,000. Okey, pada akhir bulan pertama, Ashraf rasa dia tak cukup duit. Okey, dia tak cukup duit. Dia kekurangan duit. So apa yang dia buat? Ashraf ni dia jual invoice ni tadi, jumlah hutang Jiachin ni kepada syarikat pemfakturan. Okey, dijual dengan harga diskaun. So bila boleh nampak tak bot ni? Kenapa ada? So apabila habis tempoh sebulan pertama tu, Ashraf rasa dia tak cukup duit. So apa dia buat? Dia jual invoice Jiachin ni kepada syarikat pemfakturan. Okay, ni syarikat pemfakturan dengan harga diskaun, dengan harga yang lebih murah. Let's say dijual dengan harga RM800. So syarikat pemfakturan ni akan bagi cash money sebanyak RM800 kepada Ashraf. Okay, sekarang ni Jiachin dia masih berhutang tak dengan Ashraf? Michalini, kenapa tekan presentation Michalini? Okay, sekarang ni Jiachin dia dah tak hutang dah dengan Ashraf sebab Jiachin dia dah invoice Jiachin ni telah dijual kepada syarikat pemfakturan. Okay, sekarang ni syarikat pemfakturan dia yang akan kutip hutang sebanyak RM1,000 daripada Jiachin. Okey, boleh faham tak konsep pemfakturan ni? Boleh faham tak konsep dia ni? Yang ni selalu pelajar kurang mahir. So apabila soalan keluar, dia gagal nak menerangkan apa konsep yang berlaku. Boleh? Ya, Ashraf dapat RM800 sahaja. Okey, Ashraf hanya dapat RM800 sahaja. Tapi dia terus dapat duit tunai lah. So sekarang ni Jiachin dia akan berhutang dengan syarikat pemfakturan. Syarikat pemfakturan tu yang akan kutip hutang daripada Jiachin. Okey, apa kelebihan yang Ashraf dapat walaupun dia dapat kurang daripada RM800, let's say Jiachin larikan diri tak nak bayar hutang. So yang akan menanggung kerugian adalah syarikat pemfakturan. Okey, kalau Jiachin rasa susah nak bayar hutang, so syarikat pemfakturan ni yang akan kejar Jiachin. Okey, kenapa dia jual RM800? Kenapa dia tak jual RM1,000? Okey, sebab dia jual RM800, dia nak wang segera. Dia perlu jual dengan harga diskaun sebab syarikat pemfakturan dia nak dapat untung. Okey, so RM200 tu adalah untung kepada syarikat pemfakturan lah. Walaupun nilai invoice yang dijual tu adalah sebenarnya RM1,000. Okey, RM200 tu dia bagi untung dekat syarikat pemfakturan. Lagi RM800 tu dia bagi cash kepada Ashraf. Okey, ada soalan lain tak? Okey, boleh faham eh? Okey, so syarikat pemfakturan ni dia kerap tanya dalam peperiksaan. Dia minta awak huraikan. So bagi cikgu, kalau awak hafal ayat dalam buku teks, mungkin awak kurang nak mahir.
ataupun awak senang nak lupa. Tapi kalau awak faham konsep keseluruhan dia tu, awak lagi mudah untuk explain dalam peperiksaan. Okey, kita sambung eh. Kita sambung. Okey, buku teks eh. Okey, itu adalah modal yang boleh didapati daripada bank ataupun institusi kewangan, okey. Okey, seterusnya kita akan tengok agensi kerajaan. Okey, agensi kerajaan telah menyediakan pelbagai skim dan dana kewangan bagi membantu usahawan. Okey, kemudahan ini ditawarkan dalam bentuk bantuan modal. Maksudnya agensi kerajaan pun ada bagi duit juga, jaminan kredit serta geran penyelidikan dan pembangunan. Okey, ada tiga jenis bantuan yang diberikan oleh agensi kerajaan. Okay, yang pertama kita tengok bantuan modal. Okey, yang ni agensi kerajaan juga menyediakan beberapa jenis pinjaman. Okey, yang berbentuk wang lah, dia akan bagi modal dalam bentuk wang. Okey, yang kedua adalah geran penyelidikan dan pembangunan. Okey, tujuan geran ataupun insentif penyelidikan ni untuk menggalakkan syarikat-syarikat Malaysia menjadi lebih inovatif dan menyesuaikan teknologi sedia ada di samping mencipta teknologi dan produk yang baru. Okey, yang ni untuk perniagaan yang lebih kepada bidang R&D. So, inisiatif kerajaan diberi beberapa insentif, okey, bagi menggalakkan syarikat-syarikat ni untuk terus buat R&D, mencipta produk-produk yang baru. Okey, yang ketiga adalah jaminan kredit. Okey, jaminan kredit adalah jaminan yang diberi kepada usahawan yang menghadapi kesukaran untuk mendapatkan pinjaman daripada bank kerana cagaran dan status kreditnya yang kurang baik. Okey, jaminan kredit ni maksudnya ada satu agensi kerajaan yang memberikan jaminan yang orang ni, individu ni boleh membayar balik pinjaman. Okay, so pihak bank dia akan rasa lebih percayalah. Okay, sebelum ni kalau dia minta pinjaman daripada pihak bank, okay, mungkin pihak bank tak boleh meluluskan pinjaman sebab dia rasa orang tersebut tak mampu nak bayar balik. Mungkin kerana tiada cagaran yang baik ataupun memang status kreditnya ataupun jumlah hutangnya dah banyak. Okay, so apa yang dia buat, dia boleh minta daripada agensi kerajaan ni, CGC ni, untuk memberikan jaminan lah. So dia nanti dia ada syarat-syarat dia. Okay, ini antara agensi kerajaan yang memberi bantuan pembiayaan dan kewangan. Pertama kita ada MARA. Okay, MARA ni dia memainkan peranan penting tetapi untuk Bumi Putera sahaja. Okay, so dalam MARA ni ada beberapa skim yang ditawarkan. Okay, antaranya skim pembiayaan kontrak ekspres, skim pembiayaan peningkatan perniagaan, skim jaminan usahawan MARA. Okay, MARA ni kerap kali ditanya dalam peperiksaan lah. So awak kena ingatlah dia punya skim yang ditawarkan. Okay, MARA juga menyediakan kemudahan seperti ruang niaga, gerai, tapak kilang dan aket di samping menawarkan kursus dan juga latihan keusahawanan. Okey, selain daripada diberi bantuan dari segi modal, okey, MARA juga dia ada sediakan tempat ruang niaga kat mana peniaga boleh jalankan perniagaan dengan menawarkan sewa yang lebih bersesuaian lah. Okey, selain daripada itu dia juga ada menawarkan kursus dan juga latihan keusahawanan. Okey, yang kedua kita ada Tekun. Okay, Tekun ni mengamalkan konsep pinjaman atas simpanan, iaitu pinjaman yang diberi kepada peniaga akan digunakan sebagai modal tambahan dalam urusan perniagaan. Okay,
Okey, objektif dia untuk menawarkan modal tambahan kepada usahawan, menggalakkan budaya menabung dalam kalangan peniaga kecil dan mewujudkan satu jaringan usahawan secara berkelompok dan membina kemahiran keusahawanan. Okey, dia merupakan satu tabung lah, tengok tajuk dia pun tabung ekonomi, kumpulan usaha niaga. So, peniaga dia boleh menyimpan dalam tu. Daripada simpanan tersebut, dia akan memberi pinjaman kepada orang lain lah, okay, sebagai modal tambahan. Okay, ni antara skim-skim yang ditawarkan oleh Tekun. Okay. Tekun ni pun sama, dia selalu ditanya dalam dalam peperiksaan. Okay. Antara yang selalu ditanya adalah berkaitan dengan program pembangunan usahawan bekas tentera. Okay, pernah keluar dalam soalan. Dia bagi satu situasi. Okay. Encik Abu ni merupakan pesara tentera. Okey, dia ingin membuka perniagaan dan memerlukan modal dalam RM20,000. So nyatakan ataupun huraikan agensi sumber pembiayaan mana yang sesuai digunakan dipilih oleh Encik Abu tadi. Okey, so awak nyatakan dia pertama sumber pembiayaan luaran. Yang kedua, awak boleh kata sumber pembiayaan daripada agensi kewangan iaitu Tekun Nasional. So awak akan dapat markah dekat situlah. Awak nyatakan skim yang terlibat iaitu skim program pembangunan usahawan bekas tentera dan awak boleh nyatakan pinjaman dengan Tekun bermula serendah RM500 sehingga RM50,000, manakala tempoh bayaran balik antara sebulan hingga 5 tahun. Ini adalah antara dia punya syarat dia lah dalam Tekun Nasional. Okey, yang ketiga kita ada CGC. Okey, CGC ni stand for Credit Guarantee Corporation. Okey, so dikenali sebagai Syarikat Jaminan Kredit Malaysia. Okey, dia memberi peranan antaranya adalah untuk menyokong ataupun memberi jaminan kepada PKS, perusahaan kecil dan sederhana yang tidak mempunyai cagaran untuk mendapatkan pembiayaan daripada institusi kewangan. Okay, CGC ni berperanan sebagai pemberi jaminan kredit bagi memudahkan permohonan pinjaman ataupun pembiayaan usahawan diterima oleh pihak bank. So CGC ni dia tak beri duit tetapi dia beri jaminan kalau peniaga PKS tersebut dia tak ada cagaran. Dia nak pinjam duit daripada bank, dia tak ada cagaran. So CGC ni sebagai penjamin dia. Okay, dia memberi jaminan kredit lah yang orang ni boleh bayar. Okay. Seterusnya adalah Agrobank. So Agrobank ni merupakan sebuah bank milik kerajaan di bawah naungan Kementerian Kewangan. Okay, fokus dia memberi pembangunan kepada perniagaan berkaitan dengan pertanian. Okay, agro berkaitan dengan pertanian. Okay. So Agrobank disediakan pelbagai dana dan tabung untuk memberi pinjaman pada kadar caj perkhidmatan yang rendah kepada para petani, okay, untuk membeli tanah, mesin, jentera, jentolak dan sebagainya. So kalau dalam soalan dia ada berkaitan dengan pertanian, so yang mana yang bersesuaian adalah Agrobank. Okay, ini antara skim-skim yang disediakan. Okay, modal usahawan satu Malaysia, kemudahan pembiayaan modal kerja I, program Agropreneur Muda. Okay, seterusnya kita ada Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi. Okay, yang ni yang buat R&D lah untuk produk-produk R&D. Okay, Mosti telah menawarkan geran insentif dalam bidang sains dan teknologi. Okay, tujuan dia untuk menggalakkan syarikat-syarikat Malaysia terlibat dengan penyelidikan dan pembangunan produk. Okay, Mosti juga ada memperkenalkan dua dana baru iaitu Dana Smart dan juga Dana Go. Okay, Dana Smart bertujuan untuk mencari usahawan ataupun penyelidik yang boleh memberi penyelesaian terhadap keperluan strategik dan keutamaan dalam bidang teknologi, pemprosesan dan juga produk. Okay, manakala Dana Go terdiri daripada Dana Facility dan juga Dana Inno. Dana Facility merupakan dana yang disediakan bagi membantu pemohon mengurangkan jurang kegagalan fasa pra pengkomersialan kepada pengkomersialan. Okay, Dana Inno pula adalah untuk membiayai pembangunan ataupun penambahbaikan produk ataupun perkhidmatan dengan unsur-unsur inovasi lah. Okay, so awak perlu tahu yang Mosti ni dia ada dua jenis dana, Dana Smart dan juga Dana Go. Okay, Dana Smart berkaitan dengan
keperluan strategi ataupun keutamaan yang besarlah. Okay, manakala dana go terdiri pada dua, dana fasiliti dan juga dana inovasi. Fasiliti ni untuk pasar, untuk mengurangkan jurang kegagalan, manakala dana ino adalah untuk unsur-unsur inovasi. Okay, itu adalah sumber-sumber pembiayaan yang ada dalam yang boleh diambil oleh perniagaan untuk memulakan perniagaan. Okay. Okay, kita tengok contoh apa keperluan sumber bagi perniagaan. Okay, tengok yang pertama, Azli baru tamat menduduki SPM. Okay, bercadang memulakan perniagaan menjual minuman. Okay, lokasi yang dipilih ialah pasar malam. Anggaran modal yang diperlukan untuk membeli peralatan dan bahan mentah ialah RM2,000. Okay, berdasarkan situasi di atas, cadangkan sumber pembiayaan yang sesuai untuk Azli memulakan perniagaan minuman. Okay, so awak tengok kat sini, dia baru lepas tamat SPM, modal dia hanya RM2,000 sahaja. Okay. Okay, nyatakan kekuatan dan kelemahan. Okay, so awak rasa situasi yang pertama ini, apakah sumber pembiayaan yang sesuai dipilih, sama ada dalaman ataupun luaran? Okey, dalaman ataupun luaran. Sumber yang pertama. Untuk contoh yang pertama. Luaran. Okey, Rozuan jawab luaran. Siapa lagi jawab luaran? Rozuan, awak jawab luaran. So sumber mana yang awak nak pilih? Jenis pembiayaan apa yang awak nak pilih? Liana, okay, kalau luaran, sumber mana? Dia ada tadi ada banyak kan? So yang mana satu yang awak nak pilih? Okay, ada tujuh sumber luaran daripada institusi kewangan. So yang mana awak nak pilih kalau awak kata sumber luaran? Okay, so kita tengok satu-satu sumber luaran. Yang pertama, modal permulaan. So modal permulaan tu adalah pinjaman daripada pihak bank. Okay, awak rasa ada tak bank nak bagi pinjaman dengan nilai dia RM2,000 sahaja? Tak ada kan? Okay, so tak boleh gunakan modal permulaan. Okay, sewa beli. Okay, adakah awak nak beli aset? Okay, contohnya awak nak beli balang air. Takkan awak nak sewa daripada bank. So tak bersesuaian. Pajakan, share, overdraft, okay, semuanya tidak bersesuaian. So jawapan yang untuk situasi A adalah sumber dalaman. Okay, awak boleh gunakan simpanan peribadilah ataupun daripada keluarga sendiri. Itu termasuk juga sumber dalaman. Okay. So situasi kedua, Cik Aziza merupakan seorang pemilik dari kedai Kimira Gift di Kajang. Beliau telah menjalankan perniagaan tersebut selama 15 tahun. Okay, Cik Aziza mempunyai ramai pelanggan tetap, terutamanya di sekitar Kajang dan Ceras. Okay, pada musim perayaan, beliau mendapat banyak tempahan untuk membuat hamper kuih raya daripada pelanggan. Okay, beliau telah mendapat bekalan biskut raya daripada rakan-rakannya di sekitar Ceras. Oleh itu, Cik Aziza bercadang untuk membuka cawangan baru dengan menyewa satu lot kedai di Bandar Tun Hussein On Ceras. Okay, beliau bercadang untuk meminta bantuan kakak iparnya yang tinggal di Bandar Tun Hussein On untuk menguruskan kedai tersebut. Okay, Cik Aziza bercadang untuk menjadikan cawangan baru sebagai tempat untuk menghasilkan hamper bagi musim perayaan dan majlis kerayaan dengan menyediakan pelbagai cenderamata.
Okey, anggaran kos untuk membuka cawangan baru ialah sebanyak RM80,000. Beliau hanya simpanan beliau hanya RM30,000. Beliau bercadang untuk mendapatkan pinjaman sebanyak RM50,000. Okey, so yang situasi yang kedua, apakah jenis pembiayaan yang sesuai untuk Cik Azizah? Okey, yang ni barulah sumber pembiayaan luaran iaitu modal permulaan. Okey, Cik Azizah boleh mohon pinjaman daripada pihak bank sebanyak RM50,000 sebab awak tengok dia punya kredit dia pun dalam keadaan yang baik. Okey. Okey, kekuatan dan kelemahan jenis pembiayaan untuk sesebuah perniagaan. Okey. Setiap satu jenis pembiayaan dia ada kekuatan dia, dia ada kelemahan dia. Okey, kita tengok yang pertama untuk sumber pembiayaan dalaman, kekuatan dia cepat dan ringkas. Okey. Dan dia tak melibatkan kos seperti faedah atas pinjaman. Maksudnya itu daripada simpanan peribadi ataupun keuntungan daripada pelaburan. So nak dapatkan tu senang dan lebih mudahlah. Dan dia tak ada kos-kos lain seperti faedah atas pinjaman. Okey, tetapi kelemahan dia modal dia terhad. Okey. Kalau awak ada simpanan RM10,000, RM10,000 je awak boleh gunakan. Okey, dan sukar untuk awak tambah modal dalam masa yang singkatlah. Okey. Manakala sumber pembiayaan luaran, okay, kekuatan dia untuk bank dan juga institusi kewangan, tempoh bayaran balik pinjaman dan ansuran bulanan boleh mengikut kemampuan peminjam. Contohnya awak pinjam daripada bank, awak boleh pilih tempoh bayaran balik. Kalau awak rasa mampu untuk bayar dalam tempoh 5 tahun, boleh selesaikan dalam tempoh 5 tahun. Kalau tak, awak boleh prolong lagi dengan lebih panjanglah ikut kemampuan peminjam. Okey, jumlah pinjaman boleh disesuaikan dengan keperluan semasa. Let's say keperluan semasa awak perlu RM20,000. So awak hanya pinjam RM20,000 sajalah. Okey, kelemahan dia memerlukan penjamin. Okey, bila awak buat pinjaman daripada bank, awak perlukan penjamin dan memerlukan cagaran lah berbentuk harta ataupun aset tetap. Macam contoh kenderaan, rumah, tanah. Okey, tertakluk kepada syarat pinjaman dan dikenakan kaedah, kadar faedah yang tinggi. Okey, manakala kekuatan untuk agensi kerajaan, okey, dapat memberikan pinjaman kepada peniaga yang tidak mempunyai cagaran. Okey, jumlah pinjaman boleh disesuaikan dengan keperluan masa dan juga tiada kadar faedah yang dikenakan. Okey, tetapi kelemahan dia persaingan dia sengit. Okey, permohonan untuk minta daripada agensi kerajaan amatlah tinggi, so dia kena bersaing dengan peniagaan-peniagaan lain. Okey, jumlah pinjaman yang terhad menyebabkan syarikat terpaksa membuat pinjaman berulang kali lah. Okey, kalau contoh awak tengok tekun tadi, dia RM500 sampai RM50,000. Kalau syarikat memerlukan modal sebanyak RM70,000, dia perlu 2 kali mohon membuat permohonan barulah. Okey, tertakluk kepada terma dan syarat dia, ada syarat-syarat dia. Okey, yang ini adalah prosedur mendapatkan sumber pembiayaan untuk sesebuah perniagaan. Okey, mula-mula awak perlu sediakan rancangan perniagaan. Okey, rancangan perniagaan ni nanti kita akan belajar pada topik yang ketujuh. Okey, dan rancangan perniagaan ni sangat penting lah. Satu langkah utama untuk awak nak mohon pinjaman. Okey, kalau dekat luar, peniaga-peniaga dekat luar tu dia perlu belajar, dia perlu ambil khusus macam mana nak sediakan rancangan perniagaan. Tetapi awak bertuah sebab dia dimasukkan dalam silibus. So awak dapat belajar secara percuma. Let's say lepas SPM, awak nak buka perniagaan sendiri, tak kira lah perniagaan secara atas talian ataupun awak nak buka kedai. So first step sebelum awak nak mohon pinjaman adalah dengan menyediakan rancangan perniagaan. So rancangan perniagaan tu merupakan macam sebuah pelan untuk fokus awak punya perniagaan. So bank akan baca daripada rancangan perniagaan. Kalau rancangan perniagaan awak meyakinkan, bank akan memberikan pinjaman tersebutlah. Okey, yang kedua, mendapatkan khidmat nasihat kewangan. Okey, khidmat nasihat kewangan ni awak boleh dapati sama ada daripada pihak bank ataupun daripada agensi kerajaan. Okey, biasanya dekat pihak bank dia ada jurucakap ataupun dia ada salesperson yang memberikan nasihat-nasihat kewangan berkaitan dengan kelayakan, had
pembiayaan, cagaran, margin pembiayaan dan juga kaedah bayaran balik lah yang bersesuaian dengan awak punya rancangan perniagaan awak. So daripada rancangan perniagaan awak tu, bank akan memberi nasihat lah awak sesuai pinjam banyak mana. So dengan keupayaan awak untuk membayar balik. Okay, yang ketiga, membuat permohonan. Okay, so usahawan dalam memohon pembiayaan daripada institusi kewangan ataupun agensi kerajaan yang dipilih dengan mematuhi segala prosedur dan syarat am. Okay, setiap bank, setiap agensi dia ada syarat-syarat yang berbeza. So kena ambil, kena apa tu, analisis dululah mana syarat yang mudah dipatuhi dan mana yang ada syarat-syarat tambahan. Okey, seterusnya pembiayaan diluluskan. Okey, menerima surat pemberitahuan daripada sumber pembiayaan tentang kelulusan permohonan. So apabila pembiayaan diluluskan ni awak dapat duit lah. Okey, ini contoh prosedur permohonan daripada bank Agrobank. Okey, mula dengan menyediakan rancangan perniagaan. Selepas tu awak dapat himat nasihat daripada pegawai bank. Contohnya jenis pembiayaan, jumlah pembiayaan, dokumen yang diperlukan oleh pihak bank. Okey, menyediakan dokumen yang lengkap. Okey, antara dokumen-dokumen yang diperlukan seperti salinan kad pengenalan, rekod jualan dan pembelian perniagaan, lesen perniagaan dan salinan kad pengenalan dua kali. Okey, yang ni pernah ditanya dalam soalan, apakah dokumen yang diperlukan oleh pihak bank semasa memohon pinjaman? Okey, selepas sediakan dokumen, hantar permohonan kepada pihak bank untuk diproses. Okey, permohonan dipertimbangkan. Okey, jika lulus dapat surat kelulusan pembiayaan. Okey, dan menandatangani kontrak lah. Okey, kalau tak lulus dia akan terus tamat. Okey, yang ni yang awak nampak bulat petak-petak diamond ni, ini adalah flowchart. Okey, ataupun carta alih. Okey, nanti dalam rancangan perniagaan pun sama. Awak kena buat carta alih proses pengeluaran barang awak. Okey. Okey, yang ni contoh borang permohonan Agrobank. Okey, ni boleh tengoklah dalam buku pun ada. Okey. Dia ada banyak halaman. Okey, ni awak boleh baca. Yang ni dia punya syarat-syarat dia. Okey. Okey, ni pula adalah contoh permohonan daripada MARA, agensi kerajaan. Okey. Menyediakan dokumen yang diperlukan. Okay, ni secara amnya dokumen diperlukan adalah seperti kad pengenalan, gambar, salinan salinan pendaftaran perniagaan, salinan pihak berkuasa, gambar lokasi perniagaan, salinan perjanjian sewa premis perniagaan, salinan bil utility. Bil utility ni adalah air elektrik. Itu kita panggil sebagai bill utility. Okey, salinan CJ diploma ijazah yang telah disahkan. Okey, kalau awak setakat SPM, awak ada, awak kena kepilkan sekali sijil, sijil apa ni? Sijil pelajaran Malaysia awak, sijil SPM awak, dan kalau awak buat kerja khusus dengan baik, memang cikgu akan keluarkan satu sijil lah. Okey, menunjukkan awak telah berjaya menghasilkan satu rancangan perniagaan. Okey, merujuk khidmat nasihat daripada MARA, sediakan dokumen yang lengkap kepada MARA untuk diproses dan MARA akan memproses permohonan. Kalau lulus, usahawan akan dapat surat kelulusan permohonan, menandatangani kontrak pinjaman dengan MARA. Okey, kalau tak lulus, proses tersebut akan tak tamat. Okey, ini contoh borang daripada MARA. Okey. Kenapa awak nak mohon pinjaman, digunakan untuk apa, berapa jumlah, maklumat pasangan dan waris. Okey, ni maklumat-maklumat perniagaan. Okey, berapa modal. Okey, ni senarai semak lah apa yang diperlukan. Okey. Okey, justifikasi jenis pembiayaan yang sesuai digunakan untuk memulakan sesebuah perniagaan. Okey, usahawan yang memulakan perniagaan secara kecil-kecilan, contohnya milikan tunggal lah. Okey, memerlukan modal yang kecil. Okay, dia boleh gunakan simpanan peribadi, okay, ataupun sumber pembiayaan dalaman. Okay, mereka juga boleh mendapatkan sumber pembiayaan luaran sama ada daripada bank, institusi kewangan ataupun agensi kerajaan. Okay, bagi perniagaan yang memerlukan modal yang besar seperti perkongsian dan juga syarikat, okay, modal boleh diperolehi daripada bank, institusi kewangan ataupun agensi kerajaan. Okay.
Bagi contoh perniagaan milikan tunggal, perkongsian dan perniagaan dalam talian dan syarikat persendirian yang memerlukan sumber pembiayaan dekat bawah ni, dia bagi contoh dengan alasan dia. Okay, awak perlu bagi alasan. Okay, contoh milikan tunggal, Puan Norma ni dia pengusaha karipap secara kecil-kecilan. Okay, beliau telah berniaga dengan menggunakan kenderaan sendiri dan mendapat sambutan yang menggalakkan. Okay, memandangkan perniagaan telah menjana pendapatan yang bulanan yang baik, beliau berhasrat untuk mengembangkan perniagaannya dengan menyewa sebuah kedai. Okay, wang simpanan dia sebanyak RM800 dan bagi memulakan perniagaan dia perlukan lagi RM20,000 untuk menanggung untuk bayar sewa dan juga peralatan untuk membuat karipap. Okay, cadangkan sumber pembiayaan yang sesuai untuk mengembangkan perniagaan beliau dan berikan alasan anda. Okay, kalau dalam soalan dia minta awak cadangkan, tak kira apa cadangan awak akan diterima pakai. Okay, as long as awak punya alasan itu logik untuk menjustifikasikan jawapan tadi ataupun menyokong jawapan awak pada permulaan. Okay, let's say awak kata yang ni digunakan sumber luaran iaitu modal permulaan. Okay, dia boleh pinjam daripada pihak bank. Okay, ataupun awak boleh kata sumber luaran dia boleh pinjam daripada agensi kerajaan. Contohnya dia pinjam daripada MARA. Okay, kerana nilainya lebih, nilai dia kecil dan dia merupakan seorang bumiputera. So awak boleh nyatakan kat situ lah. So awak boleh beli apa-apa alasan, mesti mengikut jumlah markah yang diperuntukkan. Okay, ini adalah contoh dia lah. Okay. Okay, kita dah habis bab 3. Okay, itu sahaja dalam bab 3. Ada apa nak tanya tak? Ada apa yang kurang faham bab 3?